Majoriti kukuh dan meyakinkan Kita sedang buat perubahan ini uh, Sumpah Sampai saya Membentuk satu pakatan Edisi khas mingguan 065 Saya Zawas Yusof antara paparan menarik Sepanjang minggu ini Kes Azam Baki tidak lagi perlu dipertikaikan Pembangkang secara tercipta kerajaan kalah undi belah bahagi di Dewan Rakyat. Benarkah Menteri AMNO mula bermesyuarat bubar parlimen? Assalamualaikum dan salam bahagia. Dalam satu kenyataan Rafizi Ramli menolak saranan bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak untuk menggunakan wang rakyat bagi menyelamatkan Sapura Energy Berhad yang kini berdepan risiko muflis. Bahkan beliau akan terus memantau isu ini dan membentangkan angka-angka dalam hari-hari yang seterusnya untuk mengingatkan rakyat supaya jangan terpedaya sekali lagi dengan idea pengurusan ekonomi daripada Najib Tun Razak. Menurut Rafizi, kemenangan besar UMNO BN dalam pilihan raya negeri Melaka dan Johor, suara seperti ini yang mengambil sikap mudah membelanjakan wang rakyat untuk menutup kerugian korporat semakin kuat kedengaran. Rekod pentadbiran UMNO BN terutamanya semasa Najib Tun Razak menjadi Perdana Menteri menunjukkan skandal-skandal besar pembaziran wang negara berlaku apabila UMNO BN merasakan mereka kuat dan tidak tercabar. Sekiranya gesaan Najib Tun Razak ini diberikan perhatian, wang rakyat yang boleh digunakan untuk membina kepakaran dan kemahiran, usahawan-usahawan kecil, anak-anak muda, memberi pinjaman pendidikan dan seumpamanya akan terus diperuntukkan untuk membela segelintir golongan elit. Tambah Rafizi semasa golongan elit ini bermewah-mewahan hasil dari pembayaran wang rakyat. Mereka tidak pula memikirkan tanggungjawab mereka memberi pulangan pelaburan yang baik kepada rakyat ujarnya. Sebelum ini, Najib Tun merazak menggesa kerajaan persekutuan melalui Petronas atau Khazanah Nasional untuk menyelamatkan Sapura Energi Berhad yang kini berhadapan risiko muflis bila menggunakan modal dengan alasan rakyat yang memiliki institusi-institusi seperti Petronas atau Khazanah Nasional akan kerugian besar jika Sapura tidak dapat diselamatkan. Sementara itu, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Parlimen dan Undang-Undang Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar berkata isu melibatkan Ketua Pesuruh Jaya, Suruhanjaya Pencegah Rasuah Malaysia SPRM Tan Sri Azam Baki yang sebelum ini terbabit dengan kontroversi pemilikan sahamnya sudah selesai. Ia berikutan selesainya beberapa siasatan yang dilakukan oleh badan dan jawatan kuasa. Tambah beliau antara pihak yang sudah menjalankan siasatan terhadap Azam termasuklah Suruhanjaya Security SC, Lembaga penasihat pencegahan rasuah LPPR, jawatan kuasa mencegah rasuah Parlimen JKMR dan jawatan kuasa aduan JKA. Sebagaimana itu katanya isu pemilikan saham itu tidak perlu lagi dipertikaikan selain sebarang kenyataan mengenainya boleh menimbulkan subjudis kerana kes berkaitan sudah di peringkat mahkamah katanya isu saham yang dipertikaikan oleh banyak pihak daripada parti pembangkang sebenarnya telah pun selesai isu ini juga telah diputuskan dan tiada kes oleh inquiry PHSC oleh yang demikian, tiada keperluan lagi isu pemilikan saham oleh Ketua Pesuruh Jaya SPRM ini dipertikaikan. Ketua Pesuruh Jaya SPRM juga telah mengambil tindakan undang-undang terhadap pihak yang memfitnah beliau dan kes sedang dalam peringkat mahkamah dan sebarang ulasan kes ini akan menimbulkan subjudis katanya dalam kenyataan bertulis di Dewan Rakyat. Mengulas lanjut, Wan Junaidi menegaskan kerajaan tidak melindungi individu tertentu atau mengambil tindakan terhadap pihak tertentu hanya semata-mata untuk memuaskan hati setengah pihak. Beliau memberi jaminan sesiapa yang bertanggungjawab akan dihadapkan ke muka pengadilan dan mahkamah yang akan menentukan sama ada individu berkenaan bersalah atau sebaliknya. Ketidakpatuhan terhadap pengurusan keuangan kerajaan telah menyebabkan isu pembayaran tidak teratur yang berjumlah 1.299 bilion ringgit, kerugian wang awam berjumlah 11.45 juta ringgit serta pembaziran 8.87 juta ringgit kepada kerajaan pada tahun 2020. Ketua Audit Negara Datuk Seri Ni Azman Ni Abdul Majid memaklumkan tahun lalu Jabatan Audit Negara telah melaksanakan perauditan pematuhan terhadap lima agensi persekutuan dan meng mengemukakan 19 syur untuk dipertimbangkan pelaksanaannya. Laporan itu yang dibentangkan di Dewan Rakyat membabitkan LKAN tahun 2020 Siri 1 mengenai aktiviti Kementerian, Jabatan Kerajaan Persekutuan dan Badan-Badan Berkanun Persekutuan, Penyata Keuangan dan Pengauditan Pematuhan Agensi Persekutuan bagi tahun 2020. Ni Azman berkata pengauditan prestasi terhadap aktiviti kerajaan dijalankan selaras Seksyen 6 Kurungan D Akta Audit 1957 serta berpandukan piawaian pengauditan antarabangsa yang dikeluarkan Pertubuhan Antarabangsa Institusi audit tertinggi atau intosai ia bertujuan menilai sejauh mana wang awam dibelanjakan dengan berhemah cekap dan berkesan tanpa berlaku pemborosan serta pembaziran dan mendapat nilai terbaik untuk wang bagaimanapun katanya masih terdapat kelemahan seperti sasaran output dan pencapaian keberhasilan yang ditetapkan tidak dapat dicapai atau tidak boleh dinilai hal ini kerana sasaran kuantitatif mekanisme dan indikator tidak ditetapkan serta data berkaitan tidak diselenggarakan dengan lengkap dan kemaskini dalam pada itu, Jabatan Kuasa Kira-Kira Wang Negara PAC memandang serius laporan Ketua Audit Negara LKAN tahun 2020 Seri 1 yang antara lain mengesan kes pemborosan, pembaziran dan kehilangan atau kerugian wang kerajaan yang berjumlah 65 juta ringgit. Pengerusi PAC Woh Kah Woh berkata LKAN yang dibentangkan di Dewan Rakyat melaporkan 682 isu pengauditan dengan 5 daripadanya berpotensi dikenakan tindakan punitif dan baki 677 isu lagi membabitkan isu korektif. Katanya LKAN itu antaranya melaporkan satu kes pemborosan yang berjumlah 2.81 juta ringgit membabitkan projek menaik taraf perkhidmatan kereta api tanah Melayu Berhad KTMB di bawah Kementerian Pengangkutan. Tambah beliau LKAN tahun 2020 Seri 1 turut melaporkan satu kes pembaziran berjumlah 16.77 juta ringgit yang membabitkan pengurusan program pembangunan tenaga boleh baharu di bawah Kementerian Tenaga dan Sumber Asli. Turut dilaporkan satu kes kehilangan atau kerugian wang awam berjumlah 44.53 juta ringgit yang membabitkan aktiviti kawalan terhadap penggajian ekspatriat dan di bawah Kementerian Dalam Negeri KDN dan Kementerian Sumber Sumber Manusia KSM katanya pada sidang media di Parlimen. Mengulas lanjut, Kah berkata PAC turut memandang serius mengenai empat projek yang tidak mencapai objektif ditetapkan yang dibangkitkan dalam LKAN berkenaan. Dalam pada itu katanya penyata keuangan dan perauditan pematuhan agensi persekutuan mendedahkan terdapat isu membabitkan lembaga tabung angkatan tentera LTAT yang melakukan pembayaran dividen secara tidak teratur berjumlah 600.59 juta ringgit. Pengarah Komunikasi Pakatan Harapan PH Selangor merangkap Timbalan Pengerusi Amanah Negeri Azli Yusof menegaskan bahawa AMNO sebenarnya berada dalam kegusaran dengan usul pertambahan kerusi Dewan Undangan Negeri atau DUN apabila mendakwa PH mula goyah dan bertindak menambah kerusi DUN. Hal ini kerana jelas Ketua Amanah Syah Alam itu jika rakyat telah beralih menyokong AMNO sekalipun sama ada kerusi bertambah atau kekal pastinya rakyat akan menyokong Barisan Nasional BN. Dia berkata hakikatnya BN yang merasa bimbang dan gusar dengan usul berkenaan dan beliau amat yakin bahawa rakyat Selangor semakin bertambah celik dan sedar akan kejayaan PH mentadbir negeri. Sebelum itu, Menteri Besar Datuk Seri Amiruddin Syahali berkata penambahan kerusi DUN berikutan jumlah pengundi di beberapa DUN kini mencecah lebih 100,000 orang akan diusulkan dalam sesi persidangan DUN Selangor akan datang. Menurutnya ia bagi mewujudkan keseimbangan dalam kalangan jumlah pengundi di kawasan bandar dan luar bandar agar mereka akan mendapat perkhidmatan yang seimbang oleh pihak kerajaan. Menjawab dakwaan Adun Sungai Tawa BN bahawa PH bakal menambah hanya kerusi kawasan bandar sahaja agar PH boleh kekal menang dalam pilihan raya umum ke-15 PRU-15. Azli berkata sebahagian besar Dun pinggir bandar juga akan melalui proses persempadanan semula. Dalam perkembangan berbeza, Menteri Komunikasi dan Multimedia Tan Sri Anwar Musa mendakwa Pakatan Harapan PH tidak menjunjung semangat memorandum persefahaman MOU antara kerajaan dan pembangkang apabila meminta undi belah bahagian dijalankan bagi usul lanjutan penguatkuasaan subseksyen 4.5 Akta Kesalahan Keselamatan Langkah-Langkah Khas 2012 SOSMA di Dewan Rakyat Rabu Lalu. Dia berkata semangat dan tujuan MOU berkenaan adalah jelas bertujuan untuk kestabilan dan keharmonian pentadbir serta memberi sokongan kepada Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob dalam menguruskan pemulihan negara. Beliau juga berkata kononnya ia juga merupakan usaha untuk mengurangkan politiking dan memberikan tumpuan kepada kepentingan rakyat. Sebagai seorang daripada 8 anggota jawatan kuasa perundingan MOU, Anwar turut meminta penjelasan daripada Setiausaha Agung DAP yang juga Ahli Parlimen Seremban Anthony Lok Fok berhubung tindakan PH yang secara tiba-tiba meminta usul diundi secara belah bahagian. Anwar yang juga ahli Parlimen Ketiri berkata PH seharusnya meminta untuk perkara itu dirunding sekiranya tidak bersetuju dengan usul yang bertujuan untuk menyambung tempoh pemakaian seksyen tertentu itu. Beliau berkata justru itu PH perlu bertanggungjawab sekiranya MOU berkenaan terbatal. Sementara itu Anthony Lock berkata kegagalan Dewan Rakyat meluluskan usul melanjutkan tempoh pelaksanaan subseksyen 4 kurungan 5 Akta Kesalahan Keselamatan Langkah-Langkah Khas 2012 SOSMA pada Rabu lalu tidak mencerminkan hilang kepercayaan terhadap pentadbiran Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob. Katanya isu SOSMA tidak dirunding antara Kerajaan Persekutuan dan Pakatan Harapan PH ketika memetrai memerendam persepahaman MOU Transformasi dan Kestabilan Politik September tahun lalu. Sementara itu, Datuk Seri Muhammad Nazri Abdul Aziz BN Padang Rengas menjifatkan kerajaan kini hilang asas moral untuk terus mentadbir negara selepas tewas dalam undian belah bahagi sewaktu membentangkan usul pindaan subsection Akta Kesalahan Keselamatan Langkah-Langkah Khas 2012 SOSMA di Dewan Rakyat minggu ini. Ketika menyuarakan pandangan itu, Nazri menegaskan walaupun tidak ada duruan namun mengikut amalan demokrasi seperti diamalkan di United Kingdom UK sekiranya kerajaan kalah dalam mana-mana perbentangan tangan usul dan RUU jalan yang betul adalah dengan kembali mendapatkan sokongan daripada rakyat selaku pengundi katanya politik adalah berkisar tentang persepsi jadi persepsi rakyat bahawa dengan majoriti yang ada kerajaan masih kalah tidak kiralah kerana orang tidak datang mengundi atau apa sekalipun tetapi faktanya kerajaan telah kalah dalam usul dan perkara betul untuk dilakukan sekarang adalah balik kepada pengundi. Walau bagaimanapun analisis berpendapat pandangan Nazri dilihat beriringan dengan kegairahan untuk membubarkan parlimen dan melaksanakan pilihan raya umum ke-15 sebagaimana yang dituntut Presiden UMNO. Mengenai selanjut Muhammad Nazri berkata susulan kekalahan itu melabimbang bagaimana dengan status RUU yang akan dibentangkan pada masa akan datang yang mungkin mengalami nasib yang sama dalam kekecohan desakan pembubaran parlimen sejak kebelakangan ini, beberapa menteri daripada UMNO dilihat mengadakan pertemuan secara rahsia di sebuah hotel Jumaat lalu. Bagaimanapun, tiada maklumat lanjut pertemuan itu diadakan dan difahamkan ia diadakan sebelum menteri terbabit menghadiri mesyuarat kabinet di bangunan Perdana Putra. Pergerakan keluar masuk menteri terbabit dapat dilihat sejak jam 8 pagi dan antara yang dilihat memasuki pintu masuk hotel berkenaan ialah Menteri Komunikasi dan Mati Media Tan Sri Anwar Musa yang tiba pada jam 8.45 pagi serta Menteri Wilayah Persekutuan Datuk Sri Dr. Chaidan Kasim 9.37 pagi. Perjumpaan kira-kira satu jam itu tamat pada jam 9.50 pagi dan semua menteri AMNO yang hadir itu dilihat keluar secara serentak. Turut dilihat meninggalkan hotel berkenaan ialah Menteri Pengajian Tinggi, Datuk Seri Dr. Noraini Ahmad dan Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan KPKT, Datuk Seri Riza Marikan Naina Marikan, Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi Tan Sri Noh Omar dan Menteri Perpaduan Negara Datuk Halimah Muhammad Sadiq. Namun semua menteri yang hadir mengunci mulut masing-masing dan tidak mahu mendedahkan butiran lanjut mengenai perjumpaan yang diadakan itu. Ketika soalan berkenaan ditanyakan kepada Anwar, beliau memaklumkan kedatangannya di hotel berkenaan hanya untuk bersarapan bersama rakan sekerja. Bagaimanapun, tiada kelibat empat menteri daripada UMNO iaitu Menteri Kanan Pertahanan, Datuk Seri Syamuddin Tun Hussein, Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin, Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi, Datuk Seri Dr. Adham Baba serta Menteri Pembangunan Luar Bandar Datuk Seri Mahzir Khalid. Sekian edisi khas mingguan kali ini teruskan bersama kami di setiap hujung minggu untuk mendapatkan berita politik tanah air. Saya Zafiz Yusof jumpa lagi minggu depan. Assalamualaikum, salam sejahtera. Mencari maklumat dan berita politik yang bebas. kupasan yang tepat. Panas. Dapatkannya secara eksklusif hanya di Jump Channel. Komitmen kami, rentasan berita Isnin hingga Jumaat berbicara dan isu semasa kami garapkan secara langsung. Panel-panel berkaliber dan profesional. Interaktif, pandangan anda kami raikan. Jangan lupa bersama kami di setiap hujung minggu dalam edisi khas mingguan. Jom Channel, Moving Forward, Sharing a New Experience.